Hai, hari ini saya akan ajar anda bagaimana untuk kita import 3D surface yang kita buat daripada Civil 3D kepada Revit. Untuk permulaan, apa yang anda perlu buat ialah anda memilih new project, dan di sini anda pilih penggunaan metric construction template. Pasal saya menggunakan metric measurement, and then press OK. Okey, untuk interface ni, apa yang anda perlu buat selanjutnya ialah kita hendaklah import file yang datang daripada Civil 3D tu. So kita masuk, tekan insert dan kita klik pada link CAD. Okey, link CAD. Di sini saya sudah ada menyediakan survey point dalam bentuk Civil 3D punya output, dan kalau anda ingin bertanya bagaimana untuk membuat surface ni, boleh merujuk kepada video saya yang lain. Dan di sini saya punya surface ni menggunakan meter, so kita kena set dia kepada meter, dan kita akan place pada level 1. Okay, and press OK. Okay, apa yang anda lihat di sini ialah input daripada survey yang daripada Civil 3D tu. Di sini ada triangle yang generated pakai Civil 3D. Di sini ada level, dan apa yang anda lihat di sini ialah semua lot-lot. Okay, untuk langkah selanjutnya ialah kita kena generate triangle ni melalui Revit. So apa yang anda perlu buat ialah anda pergi ke massing site, and then klik ke topo surface, and then anda klik kepada create import. Okay, create import, and then select import instance. So di sini anda hanya klik di mana-mana saja pun tak apa. Dan pada window yang anda lihat ni, kita ada berbagai layer yang memang sedia ada dalam survey file tu. Dan untuk tu saya telah create satu layer bernama triangle, so saya tidak memerlukan yang lain ni masa ni. Okay, kita hanya nak select daripada triangle saja, and then klik OK. Okay, apa yang anda lihat di sini yang warna coklat ni ialah generated pakai daripada Civil 3D. So kalau kita tengok pada 3D model, so kita akan nampak gabungan antara Civil 3D file surface dengan Revit. Untuk lebih jelas, anda hanya perlu klik pada view, dan pergi ke visibility graphic, dan then kita pergi ke imported categories, and then kita off. Inilah semua layer yang kita bawa daripada Civil 3D. So kita akan off ni, dan kita pergi apply dan press OK. So apa yang anda lihat ni adalah generated daripada Revit. Okay, kalau nak lebih jelas, kita pergi ke bawah ni dan kita masukkan shape. So kalau anda tengok, terdapat surface pada ini, maksud dia kita telah create surface 3D dalam Revit. Okay, okay, macam mana kalau kita tengok nak tengok dalam bentuk triangle. So apa yang anda perlu buat ialah kita pergi ke view, dan kita klik ke visibility graphic, dan kita on kan, pergi ke bawah ni, kita pergi ke typography, dan klik pada triangle, dan off inilah contour ni kita off kan dulu. And so inilah triangle yang telah generate melalui Revit. Okay, dan sekarang kita akan setting, tengok balik pada contour line. So kita pergi pada visible graphic ni, dan pergi ke topography, and then klik kepada onkan primary dan secondary contour. Okay, so apa yang anda lihat ni ialah contour yang telah generate pakai Revit. Dan bagaimana kita nak setting contour ni, so kita kena pergi dekat massing site, dan di sini anda akan lipat satu icon atau button kecil kat sini. Okay, anda klik ya, and then di sini kita ada site setting. Site setting ni menunjukkan bagaimana dia kita setting setiap interval untuk contour ni. Kalau anda lihat ni, dia merujuk kepada 5000 mm. Jadi kalau kita tukar dia kepada pasal survey ni dia punya level tak terlampau drastik, so saya hanya tukar pada 100 dan klik apply.
So apa yang anda lihat di sini generated untuk interval setiap 100 mm. Okey, dan untuk lebih jelas mungkin kita boleh tambah secondary contour dekat sini, secondary contour, dan anda boleh select, mungkin kita letak 500, setiap 500 secondary contour. So kita tekan apply and click OK. Okey, mungkin anda tak berapa lihat dengan jelas di manakah 500 interval tu. So untuk adjust ni, kita pergi ke view, and then pergi ke visual graphic, and then anda hanya perlu pergi ke typography, and then klik pada secondary. Kita akan override layer ni dengan, mungkin saya menggunakan color merah untuk lebih jelas. Okey, then klik OK, then apply. Okey, kalau kita tengok di sini, kita dapat lihat di mana setiap 500 ada line merah interval, dan setiap 100 adalah warna hitam. 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Okey. Okey, kalau nak tengok lebih jelas surface ni, mungkin kita boleh tambah tanah di bawah ni. Dia akan menunjukkan lebih realistik dalam bentuk 3D. So kita akan mencari dipanggil section box kat atas sebelah kiri ni. Okey, kalau tak ada ni bermaksud okay, kita tengok sebelah kanan ni atas, tengok ada yang okey, kita kena klik surface ni, kita kena okey dulu, and then pergi sebalik sebelah kiri, kita ada 3D view, dan kita cari kepada section box. Okey, section box. Dan apa yang anda perlu buat ialah kita buat sedikit adjustment. Mungkin begini, kita tolak sini sikit. Memandangkan surface saya ni tidaklah 4 segi, jadi kita try mendapatkan, okey, mungkin lebih jelas. Okey, so ni dia output, dan kita boleh juga menukar surface. Mungkin color surface ni tidak menunjukkan lebih realistik. So apa yang anda perlu buat ialah anda klik kepada surface, and then kita pergi ke belah kiri, kita ada by category, kita klik by category, dan kita mungkin saya lebih prefer kita tukar pada grass. Cari grass, dan kalau sekiranya tak ada, anda lihat di bawah ni, bermaksud dalam sistem tak dimasukkan lagi. So kita akan import daripada library. So kita klik import ke kita punya sistem, dan mungkin kita tukar color kepada hijau. Okey, untuk buat masa ni mungkin hijau terang ni lebih jelas untuk pelajaran hari ni, dan kita tekan apply dan klik OK. Dan apa yang anda lihat, dia lebih realistik. Kita nampak yang surface atas ni warna hijau, dan belah tanah ni warna coklat. Tapi kalau anda tidak suka warna coklat yang di bawah ni, kita boleh saja menukar. Kita pergi ke model site, and then kita klik pada earth, klik sini, dan kita tukar properties dia. So mungkin coklat tak sesuai, kita tukar kepada warna grey. Okey, saya pilih grey yang ni. Okey, dan tekan apply, dan tekan OK, apply, OK. So anda lihat yang tanah tu akan berubah color. Dan bagaimana kalau kita tengok daripada section ataupun panggil elevation daripada east, dan cuba anda perhatikan dekat belah bawah ni, kita akan nampak yang actually dia punya, kita tadi dah set daripada level 1, tetapi dia ada lebihan di bawah ni menunjukkan ada setting yang kita kena tukar. Tak perlu risau, apa yang perlu anda buat ialah anda pergi ke model site, and then di sini anda lihat ada penurunan daripada level 1 tu, iaitu kosong, sebanyak 3000 mm. So kita akan tukar daripada kosong, dan apply, dan anda akan tengok dia akan pergi kepada kosong. Dan ini menunjukkan level di atas ni adalah mengikut survey. Dan kalau kita tengok kepada 3D, okey, kita telah berjaya import surface, dan yang ini mungkin kita boleh hide elemen. Okey, itu saja daripada saya. Kita akan jumpa lagi di lain kelas. Okey, terima kasih.